Selamat datang ke Taman Hidupan Liang Caversham di Perth, Australia. Mengalami keseronokan semasa berinteraksi dengan hewan-hewan yang paling menarik di Australia. Kami mempunyai koleksi persendirian swasta hidupan liar yang asli yang paling besar di Australia. Anda boleh bergambar dengan koala, memberi makanan kepada kanguru, mengambil selfie dengan wombat, atau menyaksikan kemahiran dan keseronokan ladang Australia yang sebenar. Tetapi ini hanya merupakan titik permulaan. Untuk maklumat lanjut, sila layari laman web kami di caversharewildlife.com.au.